kesempatan daripada untuk memikirkan kita 30 ya, takkan kita yang berharap. Oke, okay, apa jawabannya akan diberikan pada Parti Barisan Nasional memohon penangguhan titah Yang di-Pertuan Agong supaya 30 ahli Dewan Rakyat BN menghadap Seri Paduka Baginda di Istana Negara pada pagi ini. Hal itu telah disahkan oleh Ahli Parlimen Tapah, Datuk Seri M. Saravanan. Berikutan masih banyak perkara belum diteliti. Kita minta penangguhan. Kita meneliti banyak perkara, kedudukan parti dan macam-macam. Pilih mana satu parti belum buat keputusan. Kalau boleh kita minta tangguh sebab kita dah minta istana. Kita meneliti beberapa perkara lagi. Kita minta istana boleh tangguh atau tidak. Setiausaha Agong dah maklumkan tadi kalau tangguh, tangguhlah, katanya. Beliau bagaimanapun tidak mendedahkan kandungan mesyuarat dengan lanjut namun bertegas tidak akan berganjak dengan keputusan untuk tidak memberikan sokongan kepada Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional untuk membentuk kerajaan persekutuan. Kita meneliti banyak perkara lah, kedudukan parti macam-macam. So, dari segi memilih, mana satu belum memutuskan lagi. So, persediaan diri jawapan di hadapan Agong esok macam mana? Kalau boleh, kita akan menangguh lah. Kita dah minta. Dalam pada itu, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi digesa mendengar pandangan semua pihak terutamanya ahli UMNO yang mahu beliau meletakkan jawatan ekoran kekalahan teruk Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-15. Presiden mesti berjiwa besar, mesti mendengar pandangan daripada ahli, tidak boleh memekakkan telinga sahaja untuk dari segi pandangan daripada ahli. Dia tak boleh pekatkan telinga, kata tak payah dengar. Tak boleh. Ini adalah pandangan daripada ahli. Dan setiap kepimpinan dalam pertubuhan mana-mana, apabila parti mengalami kekalahan dan sebagainya, ada seorang mesti dipertanggungjawab. Datuk Najib kalah hari ini, besok terus letak jawatan. Itu pemimpin yang berjiwa besar. Jadi saya percaya Datuk Zahid juga seorang pemimpin yang berjiwa besar. Saya harap fikirkan dan ambil kira dari segi pandangan ahli tentang apa yang patut dilakukan. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Ahmad Zahid perlu mengambil pertimbangan sewajarnya pandangan tersebut demi masa depan UMNO. Katanya, sewaktu kepimpinan BN berjumpa dengan kepimpinan Pakatan Harapan di Kuala Lumpur pada Isnin, penerimaan ahli-ahli UMNO sangat teruk dan mereka langsung tidak boleh menerima perkara itu.